Konsert Seni Merentasi Zaman. Buat kajian? Okey, cikgu. Seni Merentasi Zaman. Melaka. Melaka pada zaman gemilangnya pernah menjadi lambang kerajaan Melayu ternama. Air selat dalam pucatnya terbentang membiru. Dalam nyanyian angin, di dada ombak meneru. Macam berpantunlah pula. Ha, memang sangat membanggakan jadi anak jati pada sekeping tanah yang kaya dengan sejarah ni. Duduklah kejap. Melaka. Melaka mempunyai negeri yang permai serta masyarakat yang berbilang kaum. Okey, jom kita tengok buku ni. Seni Merentasi Zaman. Wah, cantik istana ni. Istana hingga kerajaan Melaka dengan singgasananya tersegam indah berhias permata. Seni ukirannya juga begitu halus. Laluan selatnya pun begitu strategik. Kanan dan kiri, pedagang datang singgah berjual beli. Ini bermakna Melaka pada zaman tu sebagai pusat perdagangan antarabangsa. Ha, cuba bayangkan kalau Meli ada pada zaman tu. Kampung dia, pelabuhan dia, istana dia, orang dia. Tak boleh jadi ni. Nak pergi Melaka lah kejap. Thank you.
tiba-tiba jatuh.